So Fiza decide Fiza nak aktif balik dekat YouTube. Fiza bagi tutorial free sahaja. Korang tak payah bayar. Just korang kena tekan button subscribe tu, okay? So tapi hari ni punya content bukan pasal tutorial, tapi pasal balloon juga, balloon decoration. So kita nak pergi, Fiza decide Fiza dengan anak Fiza jadi nak pergi Mr. DIY dekat Bangi. So jom kita cari-cari barang dekat Mr. DIY yang korang boleh beli untuk decoration, okay? So kita make up sikit dulu, okay? Mama, Ya saya. I want to have this. One. I want that one. Oh, that's so big. No, small one je. Wait, this one, that one. Small. That one big. Yang That tu? one itu dia nak. Yang Mana? Yang atas tu, yang fish. Yang fish lah, tak sampai lah. Dia tak boleh ke? Tak boleh. Wow. Giant bagel. This one. Mana bubble bee? Pening. So kita dah sampai Mr. DIY, tapi dia ajak pergi toy section dulu. Actually Fiza dah jumpa dah tempat untuk pasal birthday decoration kan kat situ. So kita pergi, kita tinggalkan dia. Mama kat situ tau. Mama kat sana tau. I want that one. Okay. Anak Osman fight. Optimus fight. This the one. Optimus fight. I see. Iman. Hi. Huh? Okay, hi balloons. Hi balloon. Cannot see. Hi balloons. So kita dah balik daripada Rumah. Mr. DIY. Dah ambil dia. Dah pergi shopping kan. So bukan kita orang, Fiza plan nak beli barang balon sahaja. Tapi bila bawa dia ni, Iman beli apa? Ni dengan ni. Ni apa? Punya dah lama. Dia pilih sniper Battery and battery. and Okay. Tapi Fiza nak review, bukan nak review tu, Fiza nak review balloon-balloon. yang ni. Yang ni? Juice, apple juice. Kita orang beli apple juice orang satu. Iman punya dah habis. Betul? Betul, slipper juga. Slipper baru. Sebab slipper dia dah Start. dah rosak. So ni RM15. Ni RM4. Ni 9. Ni 10. Ni banyak pun 10. Okay, so kita beli beberapa produk-produk balloon produk-produk balloon yang korang boleh guna untuk decoration. Ni sebab ramai orang tanya kalau decor balloon ni boleh ke tak. Okay, so hari ni Fiza beli and Fiza try rasa texture dia, okay. Sebab selama ni Fiza pakai Cybertex dengan Artex dengan Qualatex sahaja. So Fiza belilah ni emas budak ni. Tu train. Tapi foil balloon ni sangat comel tau. Comel dan murah. Di mana ni? Ni kan rumahnya. Ini gender reveal. Nanti kita akan test Kita tengok okey dapat tak. dump truck. Hi everyone, the dump truck. Okay, ni receipt. So setiap satu yang Fiza review ni Fiza akan bagi tahu harga, okay? Alright. So kita bagi tahu harga dan kita blow, okay? Kita start dengan foil balloon vehicle. Ni lah yang ni truck ni. So harga dia RM2.70. Iman buka. Yang ni berapa? Ni dah berapa? Yang ni berapa ya? Tolong buka RM22.90. 90%. 90. Sekejap. Bukan? Koyak je. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, tak apa. So dia mention tak berapa? 55 cm darab 65 cm. Ni berapa?
nanti. Okay, so dia besar. Ini lebih, ni berapa cm ah? Berapa inch? Lebih daripada 18 inci. Mama, dia besar. Lebih daripada 18 inci. Mama, dia mahal. Tak mahal. RM2.70 je. RM2 mahal. Mahal sikit. Mahal lagi. RM2.70 mahal. Okay, so kalau macam ni, normally kalau korang letak helium, boleh. Boleh. Tapi ni berapa? So, kita inflate Kita buat dia, kita potong. Potong. Okay, so ini dia. Yeay, untuk saya. Ini kalau tak helium, insyaAllah memang boleh terbang lah. Tapi sebab certain foil Terbang. certain foil balloon yang murah-murah ni kadang-kadang dia terbang, kadang-kadang dia tak terbang. Korang boleh cubalah, okey? Tapi foil ni untuk RM2.70 memang berbaloi. Sama je dengan yang mahal punya, okey? Sama je. Okay, next. Cantik excavator. Okay, next. Next foil balloon. I want triangle tu. This one. Tu. Mama, to play. Tolonglah mama yang ni. Okay, kita try yang latex balloon ni lah. Fiza tengok macam mana dia okay ke tak 7 pieces. Mama nak main. Suruh Mama Fahmi isikan. Birthday balloon 7 pieces, RM5. RM5.90. RM5.90 untuk 8. Sebenarnya mahal juga. Baik korang beli Atex, tapi kita tengoklah dia macam mana RM5.90. So kita koyak untuk 8. Okay lah, boleh lah. Agak nipis, tapi kita try. Color dia cantik. Color dia ala-ala macaroon. Untuk isi helium tak sesuai. Tapi untuk dekor okey. Untuk dekor okey, dia lembut, dia elastik. Bau dia macam biasa lah kan. Not bad. Okay. Tapi untuk helium memang tak boleh. Untuk decoration, kalau korang beli ni macam agak rugi sebab 8 pieces je RM5.90. Korang boleh dapat 100 pieces dengan harga RM38 ke RM40 ke 40 lebih ringgit. So nanti kira lah okay. So okay, not bad. Dia tak low quality sangat, tak high quality sangat. Okay. So kita pergi best metal balloon, chrome balloon. Ni kita panggil chrome kan. 6 pieces. Mana ni? 6 pieces RM3.30. Kenapa daging murah? RM3.30. Okay, jom kita tengok. Ada dapat. Korang nak warna apa? Tapi cantik lah. Sepatutnya dia cantik. Bau dia macam belacan. Tapi cantik. Tapi bau dia busuk sikit. Bau dia biji macam belacan. Kalau dia cantik, tapi untuk helium lagi sekali tak sesuai. Busuk. Tapi colour dia cantik. Colour dia cantik guys. Ni violet, ni maybe lime. Tapi bau dia menjengkelkan lah.
Bau dia kurang menyenangkan. Tapi cantik, okey? The screwdriver. Kena pakai screwdriver. Okey, so kita pakai foil balloon. Foil balloon diamond. Diamond foil balloon 24 inci, harga RM2.90. Setakat ni yang foil okey. Busuk lah. Busuk kan? Ini sepatutnya bentuk dia macam ni lah, diamond. Ni warna gold. Tekstur okey. Foil dia okey lah. Kalau foil balloon DIY ni okey. Memang sama je dengan yang branded. Wow, cantik. Where is the screwdriver? I don't know. So kalau korang isi helium, dia akan tegak lah macam ni. Mama, I want the Dia ada- screwdriver. Mama, nak screwdriver? Cantik. Mama. Ya, Mama tak ada screwdriver, Iqman. Minta Mama Fahmi letak screwdriver. Kalau helium insya-Allah boleh. InsyaAllah boleh. Cantik. Sama, sebiji macam gambar. Tekstur dia pun sama dengan yang mahal. Yang mahal punya brand apa? Brand tak ingat. Nanti Fiza share, okay? So, diamond pas. Yang foil tadi pun pas. So, kita ada foil. Ini untuk bertunang. Okay, ring. Diamond ring 14 inci RM2 sahaja. RM2. So kita blow. Untuk hembus ke? Ni kecil. Ini untuk helium memang tak boleh. Ini untuk helium memang tak boleh, okey? So ni boleh inflate biasa sahaja. Tapi comel. So cute. Ni 14 inci. Ni kalau helium memang tak lepas Ni kalau korang nak buat decoration, letak stick, balloon stick, lepas tu cocok ke, okey, cantik. Pas juga, pas. Tapi tak boleh isi helium ya, sebab dia terlalu kecil. Kalau korang isi, dia memang takkan tumbang. So macam ni. I'm engaged. Macam tu lah. Cantik. Foil balloon dia orang memang terbaik. Cantik cantik. So next, ini menarik ni. Ini nanti macam nak try letak helium. Ni kita save dulu Kita try letak helium. Set macam ni. Harga dia birthday balloon 7 pieces. Mama. Ya. Ni boleh guna. Oh. Birthday balloon 7 pieces RM5.90 sahaja. Good deals. Tapi nanti kita terus try dengan helium gas, okay? So ni kita ketepikan dulu. Ni apa? Ni square. Square ni kita simpan untuk letak helium jugalah sebab dia sama je dengan diamond ni, cuma bentuk dia square. Okay, nanti kita try dengan helium. Kita tengok dia okey ke tak. Lagi. Ni bobo balloon. Ni bobo balloon DIY lah, kita tengok. Kita buat lah Kita buat yang ni. Tengah lagi satu. Ini bobo balloon ni dia cakap saiz dia, kejap. Bobo balloon. Dia kata saiz dia 20 inci and harga dia RM4.30. Okay. So dia macam ni. Dia bukan clear. Iman, macam lah kamu Fahmi buat. Biasanya bobo balloon ni kita kena stretch dulu. Kita nak stretch ke tak? Dia dah ada happy birthday. Mama, screwdriver kat bawah, Mama. Screwdriver kat bawah. Oh iya ke? Jom kita ambil. Taklah Pak Fahmi. Kita inflate, okay? Wah, tudung. Cantik. Jom ambil screwdriver, Mama. Tunggu Mama habis buat video, okay? Let's naik. Cantik. Naik sikit. Dia symmetrical dan cantik. Ini tadi berapa harga
harga dia. Nanti Fiza letak kat bawah. Cantiknya. Untuk korang yang tak ada stiker maker tu, boleh je terus beli ni. Fiza inflate besar sikit That's mine. Tengok ni. Cantik gila. Cantik. Yes, Cantik pun gila. Cantik pun gila. Dia semua jelam. Cantik. Cantik korang cantik. Tak pernah jumpa lagi benda Dia ada ni. stiker. Ada stiker. So kita ikat. Kalau korang ada 260 balloon pun boleh guna. Tapi Fiza tak ada kat sini. Mama, see this. See this. Like spider, like Mr. Beast. Okay, this one super duper cantik. This one is double cantik. Sekejap, harga dia tadi berapa? Iman, don't copy me. RM4.30. Cantik. And dia symmetrical. Dia, korang kena inflate besar sikit. Cantik lah. Cantik, super duper cantik. RM4.30. Okay? Okay, ni pun pas. Pas. You are chick, Mama. Hmm? You're the chick. Ini, I am the chick. ini kita save untuk video seterusnya lah. Ni gender reveal. Harga gender reveal ni macam mahal sikit kalau tak silap. RM9.90. Tapi dia dah siap ada printing boy or girl ni lah. Korang tak payah buat stiker sendiri. And balloon dia cakap size balloon dia tak apalah, nanti ni next video. Okay. So lagi satu benda yang memang macam benda yang Kak Fiza, benda yang paling selalu Fiza beli kalau untuk decoration. Decoration, Mama. You finish my juice. I want to drink ice. Sebab it's so hot. Okay, benda yang selalu Fiza akan cari dekat DIY atau Eco Shop tak ada. Eco Shop tak ada setakat ni. Is foil balloon. Sebab kalau korang beli kat kedai kat luar yang bukan DIY memang mahal. Even memang kita orang akan beli kat sini lah kiranya. So yang ni happy birthday yang bersambung. Happy birthday yang satu set tu pun sama juga. Memang kita orang akan repeat beli dekat Mr. DIY. RM7.70. RM7.70. Memang berbala. Memang kalau korang nak dekor memang cari dekat DIY sahaja. Okay. Tak perlu cari dekat kedai balloon lain. Kedai, even kalau kat kedai pemborong balloon pun kalau korang beli ni mahal juga. So korang straight away go to Mr. DIY cari. Okay. Kalau dia ada banyak. Dekat Shopee pun ada promo kadang-kadang. So beli. Sebab kalau korang beli satu-satu alfabet, Iman no. Kalau korang beli satu-satu alfabet memang mahal. Okay. So setakat itu sahaja video kali ini. Nanti kita buat ni lagi satu video yang foil balloon ni kita inflate dengan helium. Lepas tu Fiza setiap minggu Fiza akan buat satu video tutorial untuk balloon galan yang full. Okay, so korang tak payah bayar Fiza pun. Fiza buat for free dengan syarat korang subscribe, tekan notification bell. Lepas tu korang watch video Fiza lama-lama. Jangan skip video. Jangan skip ads. Okay. So Fiza akan bagi free je. Okay. Sehingga bertemu di lain hari, lain video. So bye balloons. Apa-apa korang komen kat bawah. Okay. Bye. Bye balloons. Bye balloons.